Jawab dulu, okay. Kenapa you naik atas stage tu, okay. Tunjuk sebab lah. Ini dia jawab lah. Kemudian kita panggil. Tapi kalau dia dia buat lagi, dia buat juga, then jawatan kuasa tata tertib boleh boleh bersidang. Salah satu daripada syarikat yang membuat kitas semula, recycle kertas, iaitu MNI, Malaysia Newsprint Industries yang berhad. Sebuah syarikat yang telah mempunyai kilang sendiri di Pahang dan